Seramai 6,060 pelajar dari institusi pengajian tinggi awam dan swasta IPTAS di seluruh negara yang berasal dari Sabah telah menerima bantuan melalui program bantuan tunai pendaftaran IPT secara one-off budi pada tahun lalu. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Sabah, Datuk Dr. Muhammad Arifin Muhammad Arif menjelaskan bahawa budi adalah bantuan yang diberikan kepada pelajar kumpulan B40 dan M40 yang pertama kali mendaftar sebagai pelajar sepenuh masa di IPT di seluruh negara. Bantuan tunai sebanyak RM2,000 diberikan kepada pelajar ijazah sarjana muda dan RM1,500 bagi diploma asasi matrikulasi. Pada tahun ini, sebanyak 656 pelajar telah diluluskan dengan peruntukan RM1,191,000. Sasarannya adalah memberi manfaat kepada lebih daripada 6,000 pelajar. Bantuan khas tunai peperiksaan bakti iaitu bantuan one-off sebanyak RM200 diberikan kepada pelajar yang menghadapi peperiksaan SPM, STAM dan STPM yang ibu bapa atau penjaganya termasuk dalam kumpulan B40 dan M40. Pada tahun 2022, sebanyak 35,000 pelajar telah mendapat bantuan bakti dengan perbelanjaan sebanyak RM7 juta. Bantuan one-off sebanyak RM2,000 diberikan kepada 1,500 persatuan ibu bapa dan guru PIBG di setiap sekolah di Sabah. Ini melibatkan peruntukan RM3 juta untuk memperkasa aktiviti di sekolah. Bantuan Ihsan Komputer Baik iaitu bantuan komputer riba telah diberikan kepada pelajar Sabah yang mengikuti pengajian di institusi pengajian tinggi. Pada tahun 2022, seramai 560 pelajar telah menerima baik, manakala untuk tahun 2023 setakat Julai seramai 106 pelajar telah dibantu. Pelajar-pelajar Bumiputera dari Sabah yang berasal dari keluarga golongan E Kasih pendapatan RM3,000 ke bawah boleh memohon bantuan ini. Haji Cik, alam mana?